Assalamualaikum guys, welcome back to my channel. Hari ni kita unboxing 𝕒𝕒𝕒𝕒 official rules starter pack. Ada Thunder Pants, Max Snapper dengan Master C. Dia datang dengan controller epic juga ni. Sekejap. Ni korang boleh nampak controller dia. Dengan ada koleksi-koleksi. First saya akan tunjuk koleksi saya. Ini dia. First saya ada yang ni, Commander Panda. Lepas tu ada Boot Up. Lepas tu ada Giant. Dia pun cakap, buka kotak ni, buka. Nak ada kawan baru. So, jangan lupa subscribe, like, notification. Jom, let's go. Unboxing 𝕒𝕒𝕒 guys. Okay. Buka. Ini karakter-karakter dia. Ini dia punya tu. Macam ni. Letak. Thunder Pants. Ini Thunder Pants. Ni Max Snapper. Ni Master C. Kalau yang ni dia kena, yang ni training. Contoh ni dengan boot up. Mati. Lepas tu karakter ni pula. Mesti dah tahu apa yang common, basic. Thunder Pants dulu. Yang basic ke paling hebat. Jom kita test controller baru. Cantik guys. So, kita pakai ni. Walaupun kita baru beli dekat Toys R Us 𝕒𝕒𝕒𝕒. Adik kita dah tukar baju Melayu untuk solat tarawih. Sini dek, tunjuk baju Melayu adik. Rate 1 hingga 10 guys. Ni, jom kita test. Laju guys. Nombor kedua. Ni laju tu. Adik sabar. Okay guys. Ini semua. Kedua habis lagi. Next kita dapat Max Snapper. Kali ni adik kita pula buka Max Snapper. So dia akan try, dia akan cuba sini control baru. Adik dia kena macam ni. Macam ni ya guys. Kalau susah nak tolak, dia kena letak macam ni. Ni kan dekat belakang. Dekat belakang. Ya, tunjuk dia. Tangan dia kan boleh jadi panjang. Test. Letak. Adik test. Test. Cuba adik test dekat trainer ni. Tak, orang tu kena test. Test dengan trainer. Ada. Adik cuba adik test dekat belakang sekali. Test dengan trainer ini.
tak? Bagus tak adik? Power tak? Sekarang Master C. Paling ini ultra rare guys. Oops. Mati. Kepala dia tercabut. Pasang balik. Jom kita test. Korang tengok dulu Master C. Kita test kat kontrol baru. Ini dia guys. Oh my god, kurang. Cabut. Tapi pun kena campak juga. Buka dulu. Buka sini dulu. Okay guys, itu okay, bye. Itu sahaja untuk video kali ini. Okay, yang first kita dah dapat Commander Panda. Dia tak ada controller, dia tak ada. Cakap hi. Lepas tu kita dah dapat boot up dia punya controller ni. So, kita dapat yang ni Giant. Kontrol dia ni. Lepas tu kita orang dapat trainer ni. Dia tak ada controller. Trainer tak ada controller. Lepas kita dapat Thunder Pants. Dia pun tak ada controller. Kita dapat Max Sniper dengan controller dia yang cantik ni guys. Aduh. Last kali yang paling rare kita pernah dapat Master C. Sebenarnya kita dah ada naik date tapi hilang. Itu je video kali ini. Tapi saya lupa nak cakap video ni sponsor dengan apa. Video ni sponsor dengan 𝕒𝕜𝕒𝕒𝕒. Dia orang jual 𝕒𝕒𝕒𝕒. So itu je. Bye. Subscribe. Terima kasih.